Alright, let's go. Weh, tunggu lah. Tak apa, dah aku set tadi. Oh yeah, sorry though. Dia nak mati lah, just finish it off lah. Yeah, oh yeah, tak kena buat eh. Asal macam lagging gila lah. Tak tahu lah, baru apa lagi. Sampai bila lah, cik je lah. Polis sampai, sampai sampai ambil lawan aku. Surprise, oh, motherfucker! Oh shit! Tak nampak ke atas. Lai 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 lai. Kau kat atas ke kat bawah? Bawah. Kut. Cik. Kut. Macam kat atas je. Yeah. Tak sampai ya. Tengok aku dulu ke tebing. Is this a flashback? What the hell? Oh, what are you doing? Tinggi arena, this arena. Oh, arena, batang. Siapa musik ni? Did fool become so much drama and people are so funny about this man? Also for those out there, you gotta be careful going down on the floor. What? Mercenary, sekarang aku tak boleh baca. Surprise, motherfucker. Nampak. Nampak lah. Aku pro sniper. Alamak eh. Aku tak disitu pun. Sorry lah. Maafkan aku. Kau ni lah ke? Kalau aku tembak kau? Boleh. Sure? Haa, aku ambil parachute. Okay, come on. Aku nak lompat lah. Aku nak lompat ke?
Roket. Aku tak guna roket kalau Pokemon. Eh, kau guna kot tadi. Aku kat mountain tadi. Alah, apa tak tu? Eh, kau kat atas. Kat atas. Oh, shit. No. Tak mati ke? Kau tunggu. Kau kat atas ni? Oh. Oh, sekejap. Kenapa? Kau kat mana? Tengok bawah. Wish, ada bom. Surprise, motherfucker! Turun lah. Yo, fist fight. Nah. Boleh. Nampak tak? Sekejap. Tukar. Sabar. Kata fist fight tu. That's all. Jom. Apa ya? Saya main kesal, main kesal. Cepat. Pisang kau mana? Cepat. Kau main. Aduh. Wait. Apa lah? Kenapa tu target kau? Aku invisible. Budget. Hero untuk di target lah. Asal macam mana kau push, macam mana kau elak. Eh, macam mana elak. Weh, bagi lah. Weh, 16-7 tu. Kau jaga bagi 16-7. Jauh weh. Macam mana kau elak tu. Sini. Hei, ada. Eh, sekejap. Aku tak tukar lagi. Aku tak habis tukar lagi. Kau nak makan dengan aku ni? Okay, hacet. Mana, sebab. Batang lah. Aku kecotak. Macam mana nak elak tu? Aku... Wih! Apa? Oi! Mati kau. Mati. Makan. Mati kau. Sekejap aku google how to deflect. Alah, ni lah space bar aku. Serius lah space bar? Bukan lompat ke space bar? Tak, time kau target tu. Kau space bar. Sekejap, macam mana target? Aku kumpul. Right click. Sekejap. Aku nak tukar. Sabar. Kenapa dia keep going to the rocket kan je? Kau tekanlah dua. Dua? Oh. Aku kena next stick. Right click target. Tadi. Alright. So aku kena tunggu kau. Ada pun? Tak ada. Ya. Sini. Tak ada. Tak correct click. Ha? Saya correct click. Oh, tunggu aku bantai. Oh, bukan cool lah. Bukan cool dia. Oh, boleh. Aku boleh sebab bila aku bantai, tekan cool lah. Aku try. Kau cuba ya? Cuba. Tak ada target kita pun. Cuba. Oh, tidak. Dah? Ready? Tak ada pun. Kau sure sebab? Oh, ya. Huh? Cepat. Wush!
Teruk gila. Tak, cepat, cepat. Apa lagi? Next thing? Apa lagi? Pisau lah. Pisau. Switchblade atau tak? Rainbow. Wih, tak lena eh. Tak lena ke? Mati, oh. Mati. Aku tempat lain. Okay, knife. Asal tak lena? Knife tak lena ke? Fight! I'm the Rainbow. The melee murderer. A war. Wait! Oh, big one! 20 10 Fight. Aku dah hilang. Cepat. Buat tangan tu buku. Cepat. Ambil. Aduh. Aku nak mati. Oh, shit. Oh, shit. Serius tak? Cepat. Cepat. Aku siku. Cepat. Ui. Adik Ruby has registered as you. Who's there now? Oh! Shit! Oh! Dia! Ah! Seria. Tahu dari ya. What? Push. Ini apa aku? Ah, jaga. Ya, okey. Kau tak mati ke? Ya. Surprise, motherfucker! Cepat.
Oh. Yeah. Siapa tembak tu? Ini datang. Siapa tembak tu? Punya datang orang. Polis datang. Di mana kau? Kau kat atas eh? Tak. You're on mom's end. Tak nampak kau tu. Kenapa? Babi ya. Eh, asal aku ghost lah. Aduh. Tak kau? Kita kan ghost. Sebab aku tertekan. Dunia kan ghost as in like aku hide belakang kau bunuh kau. Tentang we cannot kill each other. Aduh, tak ni. Tak boleh tu. For short duration time. So, maknanya kau menang lah this match. Kau ajar. Aduh. Kau buka tau. Tak apa, kau tunggu. Rematch. Rematch.